Sebab Melayu kalau tak ada brim dia tak boleh hidup. You give a brim lah, minum teh tarik je. Okay. Okay. Bottom 40% Melayu. Mereka penerima brim. Kalau sifu suruh kau cike tu. Ha, kau cike. Ha, kau cike. Betul, tajuk betul ya. Ha, kau cike. Oh, okay, kau cike. Habis macam mana mereka mau hidup tak dapat? Itu bukan persoalan apa lagi Cina mau, itu kena tanya apa lagi Melayu mau. Dia mau lebih brim lah. Okay. Itu kena tanya orang Melayu lah kan. Okay. Jadi topik hari ni apa lagi Cina mau kan. Okay. Jadi Cina mau kata, kita kata bahawa kita datang sepatang kara. Betul ya, sepatang kara, bukan yeah. Kare ya. Okay. Bukan kara. Kara. Bukan kera tau. Bukan kera. Okay. Jadi boleh berjaya. Mengapa kira orang Islam lah, saya guna bukan orang Islam, saya nak bercakap sebagai pendakwa lah. Saya tak mahu bercakap sebagai orang Cina ke, orang Melanau, saya nak bercakap, atau rakyat Malaysia. Saya nak bercakap sebagai pendakwa dulu di Malaysia. Sebab orang akan mempersoalkan, kalau Islam ni memang agama yang benar. Selama 56 tahun, orang Islam memerintah. Di mana khairu ummahnya? Dan mempersoalkan khairul ummah tu apa semua? Khairul ummah, the best ummah, artinya kita asyik dalam khutbah kita, dalam ceramah kita kan, kita katakan Islam itu menaikkan darjat ke, kalau kita peluk Islam, dia menaikkan darjat kita. Khairul ummah ni ketuanan Melayu ke? Ketuanan Melayu, macam doktor masih tak tahu lah. Ketuanan Melayu itu ketuanan Muslim lah, awak saya. Ketuanan Muslim. Ketuanan pun tak betul sangat. Kepimpinan lah, awak saya. Kehebatan. No, ni kebenaran. Dia bukan chosen, like, bukan chosen people lah. No chosen people. But chosen dia people jadi kepada Yahudi. Dia lebih kepada, saya pun rasa dia idea of kau cike itu sangat penting lah. Itu pun very Islamic actually. Kau cike ya? Ha, kau cike. Seperti Zabar kata ada satu buku apa macam perangai bergantung pada diri. Yep. Itu, that is a good translation of kau cike. Kau perangai bergantung.